Hello, Assalamualaikum. Ni hao. Wanakum. Salam cuti hari Malaysia, geng. Hello, Sahe. Selamat hari Malaysia. Selamat hari Malaysia, Sahe. Waalaikumsalam. Hello, geng. Happy Malaysia Day. Semua tengah buat apa tu? Tengah santai-santai lah. Apa lah, ting-ting-ting. Korang, I tengah pening lah fikir nak tengok movie apa. Korang ada suggestions tak? Kiran, since it's Malaysia Day, apa kata you tengok cerita ni? Nah. Wey, movie ni best, babe. Oh, saya tahu cerita ni. Pasal cinta budak Cina cinta dengan budak Melayu. Best tau. Oh iya ke kamping? Macam best je. I nak tengok lah. Oh. Eh makcik, okey ke tu senyap aja. Ada ni ha. Makcik tengah menyapu dekat jeti. Busy sikit. Hari ni kan cuti hari Malaysia. Terbaiklah makcik. Jaga kesihatannya makcik. Jangan lupa tau, minum kangen water yang takkan situ. Eh korang, jangan lupa kami tau. Kami pun kerja sepenuh hati demi keselesaan gas-gas di Marina Resort ni. Untuk you all, I bagi 5 bintang. Sorry geng, I ciao dulu. Uncle Kiong sampai dah ni. Uncle Kiong? Eh Syahir, kau dengan Uncle Kiong nak ke mana? Ke Pangkor ke? Untunglah. Wah, amannya syok. Okay, gerak dulu geng. Selamat cuti dan selamat hari Malaysia. Bye. Happy geng, happy Malaysia Day.